Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul 'alim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Okay, alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana masih lagi diberi nikmat kesihatan dan dipanjangkan usia dan dapat lagi kita bertemu. Okay, dalam video kali ini kita akan membincangkan berkaitan dengan al-ayyamu fil usbu', iaitu hari-hari dalam seminggu. Okay, kita nak bincangkan berkaitan dengan nama hari dan apa sebutannya dalam bahasa Arab, yang mana kita tahu hari ada 7 hari dalam seminggu dan kita nak sebutkannya di dalam ke dalam bahasa Arab. Okey, ini berkaitan dengan subjek kafa bagi tahun 4 bagi subjek Lughatul Quran. Okey, dan kita akan tengok juga berkaitan dengan ayat-ayat yang biasa yang dah biasa masuk dalam peperiksaan. Okay, kita nak bincang mula-mula berkaitan dengan nama-nama hari itu sendiri. Kemudian kita tengok jenis-jenis ayat yang berkaitan, yang ada kaitan dengan hari-hari tersebut. Okey, kita mulakan. Okey, yang pertama, okey, Yaumul Ahad. Yaumul Ahadi, iaitu hari Ahad. Okey, hari Ahad sebutannya dalam bahasa Arab adalah Yaumul Ahadi. Yaumul Ahadi ataupun Yaumul Ahad. Okey. Kemudian hari Isnin, Yaumul Isnain. Yaumul Isnain. Hari Isnin, Yaumul Isnain. Seterusnya hari Selasa, Yaumus Sulasai. Yaumus Sulasai. Okay, seterusnya hari Rabu, hari Rabu Yaumul Arbi'ai. Yaumul Arbi'ai. Okay, kemudian hari Khamis, Yaumul Khamisi. Yaumul Khamisi. Okay, hari Khamis. Seterusnya Yaumul Jumu'ati. Yaumul Jumu'ati, hari Jumaat. Okey, seterusnya hari Sabtu, Yaumus Sabti. Yaumus Sabti, hari Sabtu. Okey, itulah hari-hari dalam seminggu. Dia ada 7 sahaja, so senanglah nak ingat. Okey, Yaumul Ahadi, Yaumul Isnain, Yaumus Sulasai, Yaumul Arbi'ai, Yaumul Khamisi, Yaumul Jumu'ati dan Yaumus Sabti. Ahad, Isnin, Selasa, Rabu dan Khamis sebutannya dalam bahasa Arab. Okey, seterusnya kita nak tengok berkaitan dengan ayat-ayat yang ada orang kata kaitan dengan hari-hari tersebut. Okey, yang pertama, okey, fil usbu'i sab'atu ayyami. Fil usbu' sab'atu ayyami. Okey, dalam seminggu ada 7 hari. Dalam seminggu ada 7 hari. Okey, ayat yang seterusnya ialah, okey, Yaumul Jumu'ati sayyidul ayyam. Yaumul Jumu'ati sayyidul ayyam. Hari Jumaat adalah penghulu segala hari. Okey, di antara 7-7 hari tersebut, Yaumul Jumu'ati Sayyidul Ayyam. Hari Jumaat adalah penghulu segala hari. Okey, ayat yang seterusnya. Okey, Qabla Yaumis Sulasai Yaumul Isnain. Qabla Yaumis Sulasai Yaumul Isnain. Sebelum hari Selasa ialah hari Isnin. Sebelum hari Selasa ialah hari Isnin. Okey, ayat yang seterusnya, Ba'da yaumil arbi'ai yaumul khamisi. Ba'da yaumil arbi'ai yaumul khamisi. Selepas hari Rabu ialah hari Khamis.
selepas hari Rabu ialah hari Khamis. Okey, ayat yang seterusnya, Wulidan Nabiyyu Muhammadun fi yaumil isnain. Wulidan Nabiyyu Muhammadun fi yaumil isnain. Nabi Muhammad dilahirkan pada hari Isnin. Nabi Muhammad dilahirkan pada hari Isnin. Okey, ayat yang seterusnya, Al-ahadu awwalu ayyamin fil usbu'. Al-ahadu awwalu ayyamin fil usbu'. Hari Ahad ialah hari pertama dalam seminggu. Hari Ahad ialah hari pertama dalam seminggu. Okey, ayat seterusnya, As-sabtu huwa akhiru ayyamin fil usbu'. As-sabtu huwa akhiru ayyamin fil usbu'. Hari Sabtu ialah hari terakhir dalam seminggu. Okey. Ayat seterusnya, Ana asumu yaumail isnai wal khamis. Okey, ana asumu yaumai al isnaini wal khamis. Saya berpuasa dua hari, iaitu hari Isnin dan Khamis. Ana asumu yaumail isnaini wal khamis. Saya berpuasa dua hari, iaitu hari Isnin dan Khamis. Okey, ayat yang seterusnya. Okey, yusallil muslimuna salatal jumu'ati fi yaumil jumu'ah. Yusallil muslimuna salatal jumu'ati fi yaumil jumu'ah. Orang-orang Islam menunaikan solat Jumaat pada hari Jumaat. Okey, itu tadi kita dah bincang ataupun kita dah ulang kaji berkaitan dengan nama-nama hari dalam bahasa Arab, dan kemudian kita dah tengok berkaitan dengan ayat-ayat yang ada yang mungkin akan masuk dalam peperiksaan, cuma mungkin dia akan beri tempat kosong berdasarkan ayat-ayat tadi, macam qabla yaumil, sebelum hari apa adalah hari apa, ataupun selepas hari apa adalah hari apa. Okey, dia tukar qabla dengan ba'da sahaja. So kena perhatikan ayat-ayat tersebut. Okey, semoga video ini memberi manfaat untuk mengulang kaji pelajaran al-ayyamu fil usbu', iaitu hari-hari dalam seminggu. Dan segala yang baik itu adalah datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala, dan kekurangan itu adalah kelemahan diri saya sendiri. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita jumpa lagi di next video.